projek Kelas 27 ini akan dibangunkan secara 35% oleh pihak tempatan. Ianya akan memaksimalkan penggunaan kandungan tempatan dalam usaha untuk mengurangkan kebergantungan kepada sumber luar. Kontrak di bawah program kolaborasi industri ICP itu turut mensyaratkan penggunaan 35% kandungan tempatan. Namun, prasarana mensasarkan penggunaan kandungan tempatan 50% bagi mengurangkan aliran keluar mata wang. Of course, Malaysia, we need more than 35%, and Harta Semua are committed to make sure that this 35% and more is achievable. We envisage that we are going to have more than 50% within the next 5 years.